السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والى كافه الانبياء والمرسلين والاولياء والشهداء والصالحين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبنية القبول وحصول المأمول وبنية الشفاء من كل الأمراض وبنية قضاء حوائج الدنيا والآخرة وبنية الفوز بحسن الخاتمة عند الموت الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين ان الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما وعرفا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين. وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا, يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين dan apabila engkau lihat pada mimpi engkau barang yang menyuka ha, menyukakan akan dikau daripada mimpi maka puji olehmu akan Allah taala ha, muka surat 54 bawah sekali di tepi eh? bawah sekali belah kiri insyaallah pada malam ini kita sambung ha, kitab kita samarul jannah fi tarjamati risalatul muawanah yang diterjemahkan oleh Syekh Al-Faqir Idris Khayat bin Haji Wan Ali Bakum Ha, dikenali dengan nama Tokjum Al Fatani ha, di Makkah Al Mukarramah di Makkah Al Mukarramah. Ha, ya. Dan yang mentasahkan kitab kita ini Sahibul Fadilah Al Ustaz Muhammad Lasat Al Fatani merupakan guru di Makkah Al Mukarramah dan kitab asal ini ialah yang disusun oleh al arif billah Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Baik. Jadi sambungnya berkenaan dengan adab kita apabila kita bermimpi. Berkata tuan kitab kita rahimahullah ta'ala Moga-moga memberi manfaat dengan ilmunya pada kita dunia dan akhirat Allahumma amin Dan apabila engkau lihat pada mimpi engkau Barang yang menyukakan akan dikau Daripada mimpi maka puji olehmu akan Allah ta'ala ha, Bila mana kita mimpi, mimpi itu mimpi yang menyukakan kita ha, Kita pun tersedar maka kita puji Allah alhamdulillah mimpi yang baik mimpi yang bagus puji Allah dan takbir olehmu dengan kebajikan yang patut nastaia hasil demikian itu ha, mimpi kita yang baik itu. kita pun tafsir lah. Ha, tu ya dengan apa ni perkara-perkara yang baik apa yang berlaku ha, kita tafsir dengan perkara yang baik ah ha, ni nak dapat rezeki ni ah ha, begitu ya Nih ha, ni petunjuk ni ha, ada benda Tuhan nak bagi benda-benda yang baik ha, kita takbir dia begitu ha, jangan takbir sebaliknya lah ha, baik dan kalau boleh kita jangan cerita pada orang ha, mimpi kita sama ada mimpi yang baik lebih-lebih lagi mimpi yang buruk ya Takut-takut dia ni Kalaulah mimpi kita baik Orang yang tak baik Dia dengki Orang ni kalau dengki Dalam mimpi dia tak suka lagi ha, Sebab itu jangan kita cerita Kalau kita cerita dia sakit hati ha, Dia tak mimpi yang bagus Dok Mimpi langsui Hantu jatuh gaung Tiba-tiba kita bagi tahu kita mimpi Bagus Dapat harta lah, Jadi kaya lah Walaupun kita duduk tara tu juga Tapi dia punya dengki Dia marah Kemudian dia sebutlah benda yang bukan-bukan. Ah, bukan begitu. Maksud mimpi macam ini sekian sekian sekian. Akhir sekali kita mimpi suka jadi duka. Dengan sebab orang tu cakap benda yang bukan-bukan. Ah, -bukan. ha, jangan cerita. Ha, ah, melainkan kalau kita kata mimpi kita tu dalam bab kerohanian. Ha, ah, maka yang patut dan layak kalau kita nak kongsikan ah, mimpi kita, kita kongsi dengan guru kita. Ha, kepada murabbi orang yang mentarbiah nafsu kita. Ha, kita boleh cerita saya mimpi sekian sekian apa maksudnya. Ha, tak apa yang tu. Kita kongsi dengan guru kita. Ha, tapi kalau dengan orang lain yang sembarangan jangan. Ha, berhenti sakat kita. Kita syukur pada Allah. Ha, kalau, kita nak takbir takbir dengan kebaikan. Umpama kita orang Melayu kita kan. Apabila mimpi-mimpi apa? Mimpi dapat ikan. Ha, biasa dia takbir nak dapat rezeki ha, nak dapat dah rezeki ada orang takbir mimpi dipatu ular dia beli ular ha, maka orang kita takbir ni ai nak jumpa jodoh tak tapi kalau mimpi ular biasanya dia tu ada problem ada masalah benda lain mungkin ada orang hantar benda yang bukan-bukan dan sebagainya Ha, tapi orang Melayu kata ha, ular ula tu maknanya menunjukkan bahawa kalau orang tu tak berkahwin ha, jadi jodoh nak, jumpa. Lepas kalau tak berkahwin dah nak tambah lagi. Ah, ha, tu tahu. Ha, tu dia. Hmm. Baik. Jadi maknanya kita takbir dengan perkara yang baik. Jangan takbir perkara yang, yang bukan-bukan. Ha, demikian eh? hasil, nasihat hasil demikian itu ha, dapat antara takbir yang biasa bagus kalau orang nak mengaji ni dia mimpi minum air laut. Ha, minum air laut. Ah ha, biasanya antara takbir para ulama kita kalau mimpi kita minum air laut ni bahawa suatu hari nanti kita akan menjadi satu orang yang alim sah. Ha, maknanya laut tu diumpamakan ilmu kita minum. Ha, jadi maknanya ilmu tu masuk dalam diri kita satu masa menjadi orang yang bersangatan alim. Ha, jadi kalau mimpi umpama ini orang reki ha, dia kata dalam ni ha, ada satu cerita mimpi minum air juga dia suka sangatlah kawan dia pun dia cerita kat kawan dia ha kawan dia kata tak lama kembung perut mati dia, dia pergi tak ambil begitu pula nak jadi cerita tuan tak lama betul jadi sakit kemudian perut jadi terik-terik, sikit pendek umur mati ha jangan main tuanlah Ya, yeah. Yalah kita nak kata kebetulan betul juga. Tapi maknanya cerita seumpama jangan cerita benda yang, yang pelik-pelik. Ha, jangan cerita pada orang yang bukan-bukan. Ha, jadi kalau kita cerita pada orang yang sepatutnya ah ha, kena belajar sungguh tu insya-Allah petanda nak jadi alim. Ha, jadi kita pun jadi semangat. lah. Ah, tu Dan apabila engkau lihat akan barang yang menjah, menjahatkan akan dikau ha, Barang yang tak baik lah Maka berlindung dengan Allah Ta'ala daripada kejahatannya Dalam mimpi tu. ha, Minta dengan Allah supaya dijauhkan Dan engkau ludahkan kepada kiri engkau tiga kali ha, Ludah tu mana isyarat ludah lah Jangan ludah banyak ha, Keluar sikit-sikit tu lah Tiga kali bangun tu mimpi kita ngeri Lepas bagaimana kita nak buat ha, Nabi ajar kita ludah sebelah kiri tiga kali ha, Hina syaitan tuh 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 tiga kali. Ha, sebelah kiri. Ha, jangan pula buat keluar ke tu. Isteri duduk sebelah kiri, habis atas muka dia. Ha, ha, tu dia. Jadi ludah tiga kali, kemudian dan engkau berpaling kepada lambung engkau yang lain. Jadi kita tidur tadi posisi yang macam mana? Ha, kalau posisi kita sebelah kiri, kita pindah sebelah kanan. Ha, kalau kita tidur dekat sini kalau boleh ubah sikit tempat kita duduk ha tu cara pindah sedikit dan kedudukan kita tu ubah sedikit ha tu cara ya bangun tu auzubillahi minasyaitonir tiga kali kemudian ubah posisi tidur kita dan jangan engkau cerita dengan dia mimpi buruk tadi akan seseorang ha jangan cerita pada orang lain tadi lah cerita pelat-pelat ni orang orang kata macam-macam. Keluar mulut kita pula resah. Dahlah mimpi tu resah. Orang takbir pula mengaruk pula. Tambah dua kali resah, tak tidur malam pula. Duduk fikir orang sebut tentang mimpi. Ha, dah. Ha, pendek umur tak lama dah tu. Ha, sudah orang kata tak lama pendek umur kita duk tengok hatu. ah sudah aku ni pendek umur sungguh. Ha, duk temenung fikir pasal mimpi buruk. Jangan cerita. Sebab apa jangan cerita Nabi beritahu apa ha, Maka bahawasanya tiada memberi mudarat ia mimpi buruk akan diikau ha, Tak ada apa pun Sebab mimpi buruk ni panggil Adhullah su'ahlam mainan syaitan ha, jadi malam mimpi buruk ni Mainan syaitan Syaitan yang permain mainkan kita Nak menakut-nakutkan kita Nak Menakut Menakut menggundah gulana hati kita ha, Maka dia masuk dalam mimpi kita Ha, sebab tu sebelum kita tidur dia ajar sebelum ni kan kita berzikir, kita berwudu, kita istighfar, taubat pada Allah baru kita tidur. Jadi kalau begitulah keadaan tidur kita kata Imam Ghazali bila mana keluar saja tidur dia panggil ruh yaqazah. Ruh sedar kita tu keluar maka mereka ambil simpan di bawah aras. atau oh, sepanjang kita tidur. bila mana nak bangun dia bawa masukkan kita kembali. Nanti tu dipanggil ruh yaqazah. Ha, bukan ruh hidup mati tu Ruh yang kita tidur kita jaga Jadi sekiranya ruh kita itu bersih baik ha, Kadang-kadang dia bawa ruh kita itu berjalan ha, Berjalan melancung Melancung ke mana? Melancung ke surga Jumpa anak bidadari Jumpa nikmat surga ha, Ini tidur baik ni ha, Jumpa Ah ha, macam-macam mimpi kita mimpi-mimpi yang indah. Ah ha, sungguh, sungguh. Ah ha, sebab tu kita kena minta Ha, berlindung dengan Allah Dan kita tidur dalam keadaan bersih Orang tua kata apa? Itulah tak masuk kaki Mana tak berudu ha, Nak tidur, tidur Tak kira dah bersih diri ke apa Wuduk ke sikit ke apa ha, Jadi akhir sekali mimpi itu mengarut ha, Sebab mimpi ini dia ada dua keadaan Pertama mimpi kita daripada Allah Sungguh Yang kedua boleh jadi kita mimpi Dengan sebab kita siang hari tadi Kita memikirkan sesuatu jadi oleh kerana lebih fokus kita pada perkara itu terbawa-bawa masuk dalam mimpi. Ada juga. Itu mainan tidur. Ha, jadi mimpi yang betul, mana mimpi yang bukan kita terbawa-bawa tapi mimpi itu mimpi yang betul ilham. Ha, petunjuk daripada Allah melalui mimpi. Dan mimpi yang benar ini sebenarnya salah satu daripada ha, disebut oleh Nabi. Ialah salah satu daripada 40 mu'jizat kenabian. Ha, jadi mana mimpi ini kalau nabi-nabi rasul dulu sebahagian daripada mukjizat. Mana mimpi ini ada mimpi yang benar-benar. Ha, mimpi itu menunjukkan suatu perkara yang sungguh. Kalau benda itu berlaku berlaku dah. Kalau benda akan berlaku pasti akan berlaku. Ha, itu, itu mimpi. Ha, jadi kadang-kadang mimpi yang buruk tak ada apa-apa, kadang-kadang mimpi yang baik itu benar-benar ha, petunjuk daripada Allah kepada kita. Jadi mimpi tak ada beri mudarat apa pada kita. Karena dia mainan syaitan Dan apabila cerita atas engkau Seorang akan mimpinya ha, Sekiranya ada orang cerita tentang mimpi dia pada kita Apa respon yang kita perlu buat Maka jangan takwil akan dia akan mimpi seorang tadi Hingga ia bertanya daripada engkau demikian itu Atau engkau minta izin akan dia padanya hmm. ha, Jadi maknanya kalau dia tak minta takwil apa tak takwil apalah. Ha, tak payah ta Sehingga dia bertanya kepada kita. Dia cerita. Dia kata semalam saya mimpi sekian, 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 sekian. Kita dengar je lah. Ha, melainkan dia kata apa? Dia kata beginilah. Saya mimpi ni saya sendiri pun tak tahu apa maksud ni. Ha, boleh tak kalau awak tahu apa maksud tabiah? Kita cerita. Kalau kita tahu. Kalau tak tahu jangan buat apa anak pandai pula. Ha, hey, saya pun Allah lah. Saya tak tahu apa. ni mungkin tanya orang yang lebih arif lah. Ha, itu dia nikitunya ni, oh, nak tafsir kita pandai tafsirnya tafsir, tafsir pula tafsir salah pula ha dalam bab tafsir mimpi ni antara yang hebatnya dia panggil Ibnu Sirin ha Ibnu Sirin takbir mimpi Ibnu Sirin tuan-tuan boleh beli kitab dia ha Tuhan bagi ke dia kepada kepada ha, Ibnu Sirin ini kelebihan yang besar tentang mentakbir mimpi ha ya ha antara nabi dulu yang hebat mentakbir mimpi ha, Nabi Allah Yaakob Nabi Allah Yusuf Nabi kita sendiri Lebih lagi lah Boleh takbir mimpi ya, Takbir mimpi Apa yang berlaku ha, ya, Sebab itu Nabi Yusuf kan takbir mimpi kawan dia tu Kawan dia mimpi Begini, begini, begini Kawan dia mimpi Begini, begini Oh kata dia kamu ni akan mati Kamu ni akan dibebaskan Bawa pula mimpi raja Bahawa Raja ni diberitahu Negara Mesir akan ditimpa bencana ekonomi yang dahsyat kemarau tujuh tahun tapi sebelum itu ialah bumi negara Mesir ini subur selama tujuh tahun Maka simpanlah sebagai bekalan untuk tujuh tahun yang mendatang Yang dilanda kemarau yang dahsyat ha, Itu mana takbir-takbir mimpi ya? Ha, dan diri takbir mimpi dia mimpi ha, Bahawa ha, bulan sujud kepadanya Matahari ha, bulan sujud kepadanya Ayah dia pun pesan Jangan cerita mimpi kamu ini kepada adik-beradik kamu ini Ya Ha, bimbang takut dia apa-apa akan kamu Sebab antara kelebihan juga Disebut setengah daripada ulama Oleh kerana Nabi Yaakob ni Tuhan bagi kelebihan Tak habis mimpi, maka anak-anak dia pun Tuhan bagi kelebihan itu juga Jadi kalau dia cerita benda ni, kalau waktu pun tahu Dia pula ada sifat dengki Lagilah dia akan apa-apa Yusuf Yusuf ha, Makna beritahunya Satu masa nanti, bahawa dia Akan diangkat menjadi Nabi dan Rasul Dan akan diberi pangkat yang besar Akhir sekali semua ibu ayah dia adik-beradik -adik dia duduk di bawah dia ya suatu masa ha, jadi maknanya itu takbir mimpi hmm. baik jadi kalau orang tu beri cerita pada kita mimpi ha, jangan duk takwil takwil jangan tafsir tafsir melainkan dia minta kepada kita untuk kita cerita apa takbirnya minta izin kepada kita untuk kita beritahu apa makna di sebalik mimpinya Ha, kalau tidak diam jelah lah, dengar je. Jangan kata apa-apa. Dan apabila engkau makan atau minum, habis cerita mimpi. Hmm. Ha, kau ada mimpi dah malam ni. Ha. kau <laughs> ha, ada sambil-sambil tu mimpi sambil-sambil nak tunggu isyak lah. Ha, lepas ni boleh tanya ustaz apa mimpi. Ha, tak habis mimpi. Ha, jangan tidur lagi okay, masa ni, tidur sekejap lagi. Ya. Hmm, baik. Dan apabila engkau makan atau minum Maka mulakan olehmu dengan bismillah ha, Dia ajar pula kita nak makan Jangan makan lagi Melainkan kita baca dahulu bismillah Dan disudahi olehmu dengan alhamdulillah Bila mana selesai kita makan Puji Allah boleh makan lagi Alhamdulillah syukur pada Allah Ya, ha, Dan kita kata-kata ni Nak makan ni biasanya baca bismillah Habis makan tu jarang-jarang ucap Alhamdulillah Jangan terlupa pula lah kita Habis makan kenyak sepuluh kali Allah sedak Lama barulah Alhamdulillah Jauh nah, Sebenarnya sudah kita makan tu Macam Alhamdulillah Bila mana kita puji tu Tuhan tambah lagi nikmat kita ya? Baca Bismillah jangan lupa Sekurang-kurangnya Bismillah Tak apa dah Jadi sempurnanya perhabis lah Ha, paling tidak bismillah cukup lah. Ha baca pengabihnya ya. Ha bismillahirrahmanirrahim baca doa makan dan sebagainya. Dan makan olehmu dan minum olehmu dengan kanan engkau. Ha apabila kita nak ambil makanan, kita nak makan guna tangan kanan. Jangan guna tangan kiri sebagaimana orang kafir, sebagaimana jin dan syaitan. Ha makan tangan kiri ni jin syaitan, orang kafir. Cuba tuan tengok orang kape. Dia makan tangan kiri. Ha, tu dia makan. Kiri. Ha, jadi kiri ini menyalahi daripada perbuatan Nabi SAW. Ha, melainkan tak dapat tidak kita guna sekali-sekala kiri. Tapi bukanlah makan dengan kiri. Ha, ya? ha, makan dengan menggunakan tangan, tangan kanan. Sebab Nabi ini suka menganan dalam semua keadaan melainkan perkara-perkara yang dipanggil luati ataupun perkara itu jijik akan Nabi akan mula akan dengan dengan kiri. Dan apabila diangkat kepada engkau akan makanan. Ha ni adab makan. Maka baca olehmu Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa, wa at'imna khairan minhu. Ha ni. Ni jarang pula kita dengar ni. Nah. Ha, Biasa fi ma razaqtana wa qina azabannar. Ha jadi ni doa barulah bagi kita kalau tak pernah dengar wa at'imna khairam minhu apa kita apa makna tu wahai tuhanku berkatilah bagi kami pada apa-apa yang engkau telah rezekikan kepada kami dan berilah kepada kami makan lebih baik daripada yang duk ada ini ha minta lepas ni beri, beri makan hak baik lagi lebih baik lebih baik lebih baik lebih bagus hmm minta berkat bila mana berkat hasil daripada kita makan tu ringan untuk buat ibadat Ha, sebab tu kalau makanan kita yang tak berkat tu tak ada bismillah sumber pula tak betul haram syubhat menyebabkan perut je kena. Oh oh akhir sekali terguling mayam pun dak. dah yeah, lah tu. Ha. muka ha, kata jadi yang anak ibadat jadi buat maksiat pula. Sebab apa? Sebab makanan tu ada something. Ha sumber tak jelas. Bila mana sumber tak jelas maka Allah Taala akan kunci segala sendi kita untuk melakukan taat pada Allah terkunci tuan kunci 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 jadi berat ah ha. itu masuk benda haram jangan main berapa lama selagi mana kesan makanan tu ada dalam diri manusia berapa lama kesan manusia ada makanan dalam diri manusia? selama 40 hari 40 malam ah ha. dia nak tukar yang lain tu 40 hari 40 malam apa yang kita makan malam ni 40 hari lagi baru dia bertukar begitulah jadi selama makanan dalam tubuh kita ada yang haram, kita tak taubat pada Allah, 40 hari amalan kita tak terangkat, Tuhan tak terima. Ha, sekiranya Tuhan izin pintu untuk berbuat ibadat ha, Contoh Tuhan izin dia Nampak boleh buat ibadat macam orang lain Tapi dia balun semua hal halal dia makan Haram dia makan Tapi okey nampak susah ha, ha, Tuhan buka pintu ibadat Tapi Tuhan tak buka pintu kabul tak terima pula Tapi kebanyakan orang awal-awal lagi Tuan kunci segala Urak sarah dia sendi-sendi dia Daripada melakukan taat Selagi mana benda haram tu ada dalam diri dia ha, Seandainya dibuka Maka dia boleh buat taat Maka Tuhan pula tutup Untuk menerima amal ibadatnya Sebab Tuhan terima ni amalan yang baik je ha, Yang cantik-cantik kan ha, ya? Nabi beritahu Tuhan ni cantik Ha, dan Tuhan suka ni yang cantik-cantik yang bagus-bagus. Ha, jadi kalau tak bagus tak baik maka Tuhan tak tak ambil ya. Ha, ya. Tuhan ni jamalun yuhibbul jamal. Ha, Tuhan ni indah, Tuhan tak akan terima mereka yang indah-indah. Tapi dah masuk haram, haram indah apa? Ya, haram ni tolak ke tepi tak terima. Ha, sebab tu ada orang tanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana kami nak supaya doa kami ni jadi muluk masing?" Kami doa je Tuhan terima. Kami doa Tuhan terima. Ha, maka Nabi beritahu, ha, atib mat'amaka. Perelokkan makanan awak. Mana awak jaga makanan? Ha, makan yang halal-halal aja. Jangan makan benda tak halal. Dan saya doa kamu tu akan jadi mustajab. Mana jadi mulut masing. Orang minta kita doa, kita doa insya-Allah Tuhan makbul. Ha, sebab apa tu? Sebab mulut kita ni dia makan benda benda halal aja. Ha, dia nak suruh doa kita mustajab, Pastikan makanan yang kita makan itu benar-benar halal. Elok kalau boleh subahak pun kita cuba elok. Ha, cuma sekarang ni subahak ni banyak sangat. Tak, setengah daripada ulama mengatakan bahawa makanan yang dibuat oleh orang yang bukan Islam termasuk makanan itu dihukumkan subahak. Ha, itu dihukumkan kan subahak. Baik, jadi kita makan yang halal. Yang pastinya haram tu jangan sekali-kali. Tak boleh elok nak no. macam mana hak subahak tu. Haram tu kita kena elok teguh Jangan masuk dalam mulut kita Walaupun sebiji berah yang Sumbernya haram Kalau tak Ibadat kita tak terima Doa kita Tuhan tak dengar <tuk> Dalam satu hadis ya, Ada satu orang tu berdebu muka oh, Pakaian dia pula oh, Masya Allah kusuk masai Dia pula doa eh, Lemah, susah Dia pun angkat tangan ke langit Ya Allah Tuhan aku ah, minta dengan Tuhan tapi Tuhan tak terima doa dia. Ha, kenapa tak terima? Maka Nabi cerita sebab apa tak terima. Dia kata macam mana orang ni Tuhan nak terima. Nah. Ha, dia kata makanan dia haram, minuman dia haram, pakaian dia haram dan dia diberi makan makanan haram. Fa anna yustajabulah. Bagaimana Tuhan nak terima doa dia? Ha. Yang mana? Kalau dia makan benda haram pun Tuhan tak terima ataupun dia ni bukan cari sumber harap tapi ada orang bagi makan benda haram dekat dia Tuhan tak terima juga. Ha, sebagaimana kita kata anak isteri seseorang dia keluar cari nafkah, dia ambil benda-benda tak baik, dia balik bawa makan pada isteri dia, bawa makan pada anak dia. Patutnya kalau anak dia berdoa tu sebab bodoh, suci tak dosa tak apa Tuhan Maha kebo. Tapi Tuhan tak terima. Sebab apa Tuhan tak terima? Sebab sumber masalah perut anak isteri dia tu sumber harap. Sebab jadi dia bebah, degi. Ha, cuba cek tu. Ha, kalau hak semula jadi ujian kita tu anak kita nakal dengan sebab petanda dia mungkin cerdik satu masa nanti sumber yang kita cari tu halal yang tu tak apa tuan. Tak ada masalah hal tu. Ni. Hak degi kerana sumber yang haram. Ya, ha, tu kena jaga-jaga dan hati-hati. Hmm. Pastikan betul-betul masuk dalam perut kita tu sumber sumber yang halal. Sebab itu orang-orang dulu-dulu ya, ha, ialah bukan orang lain pun mak ayah kita. 30-40 tahun lepas Dalam bak makan ni Kalau di kampung lah orang mengaji ni Dia beringat ingat Dia tidak mudah-mudah lah Nak bagi makan pada anak cucu dia Kalau sombong dia tak pasti Benda apa ni tak bagi makan ha. Antara rahsia Orang tanya Kenapa Tok Kenali Muhammad Yusuf Al-Kenali Rahimahullah Ta'ala Seorang guru yang sangat alim Sangat besar Dan nama dia terkenal Baik bukan negara kita saja Bahkan seluruh dunia Mekoh Dahulu dan hari ini pun Kita kata ambil susu galut ilmu yang sampai pada kita ni Jalannya salah satu sampai kepada Kata Syekh Muhammad Yusuf Al-Kenali Kenapa Tuhan bagi kelebihan dia? Dia kebetulan duduk dengan Tok dia Disebut di ceritanya duduk dengan Tok dia Dengan nenek dia Jadi bila mana Tok Kenali tengok orang duduk junjung Zaman dulu kan zaman dulu ni Kalau jual kuih pun junjung gitu masuk kampung jadi bila mana dia nampak cucu dia ni nak kepada makanan tadi ha, Nak makan lah ha, Jadi nak beli, dia tak beli ha, Dia buat sendiri Sebab apa tu lah, dia bimbang Orang tu buat tu bagaimana Bersih ke tidak? macam mana cara buat Jadi tak izin sekali-kali masuk dalam mulut anak cucu dia ni Benda yang tak pasti Kok kotor, ke? sumber tak jelas dan sebagainya tak nak makan, dia tahu nampak nak, dia tak beli, dia buat sendiri. Ha, jadi air tangan dia dia bagi makan. Maknanya betul-betul bersih jaga makanan sehingga Tuhan bagi ha, tengok kelebihan. Ha, maknanya semua kena berganding bau. Jadi artinya jiwa dia bersih, maka memberi kesan rohani yang, yang sangat hebat. Hmm. Jadi kita pun sama juga ya, tuan. Ha, jaga makanan kita insya-Allah hati kita pun jadi jadi baik, hati kita jadi bagus. Hmm, baik, habis itu. Ha, guna tangan kanan. Ya. Melainkan bahawa ada ia ha, laban. Maka kata olehmu wazidna minhu. Ha, sekiranya ia laban, susu-susu. Kalau hidangan tu ada susu. Ha, baca laban. Ba bagi atas, laban. Ha, kena tulis bagi laban, susu kalau baca ba bagi bawah itu ha, tu berat tu ah kan? tu makam mati dia kan? tu ha labi ni labinu ni makan batu ha, ah berat nanah batu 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 belok. ah ha. ha, batu belok tu dipanggil labinu kalau laban susu ha batu baris tu silap baca makan tanah ah ha. ha, orang minum susu dia makan tanah hmm. Jadi kalau dalam hidangan kita makan tu ada susu maka tambah doa. Tambah doa maka kata oleh wazidna minhu. Ya Allah tambahkanlah lagi kami ni rezeki ha, daripada susu ni. Oh, kalau boleh lepas ni nak susu lagi. Ha, sebab susu ni fitrah. Orang sentiasa minum susu ni sihat. Lepas tu kita duduk, makan teh tarik, kopi tarik tak sihat tu sah. Cimani lah sekali. Yang tu tu susu sikit, minyak sawit banyak. Tu tak sihat kan, tu. Lah. Kita nak makan minyak. Makan minum susu tak. Kalau minum susu dia tak kena kencing manis. Ha, sebab susu ni dia fitrah, dia sihat. Ha, kemudian susu pula mahal. Ha, sebab tu kalau jumpa jangan-jangan tu tambah lah wa zidna minhu ya Allah tambah kalau ada rezeki lagi daripada susu susu. Bagus susu ni. Ha, kita nak beli tu mahal nak minum selalu susu yang yang betul-betul piaw asli. Yang ada pun yang kita minum tu duduk tambah dia campur benda lain dan sebagainya. Ha, jadi maknanya kalau ada dalam hidangan kita susu Tambah doa Wazidna minhu Maka bahawa sebenarnya tiada sesuatu yang lebih baik Daripadanya ha, Daripada doa ini Seperti yang warik ha, Dan atas engkau dengan apa Membasuh akan Dua tangan sebelum makan ha, dia. Sebelum kita makan Basuh tangan dulu Dan kemudian daripadanya Daripada makan basuh ha, Selepas daripada kita makan pun ha, Sunat basuh pula Dan dengan seke, dengan kecil-kecil akan suap ha, Kemudian kalau kita nak suap pula Jangan suap punya lah besar ha, Kita suap tu dengan sekadar boleh kita kunyah Masuk alam mulut kita ha, tu kita ni ya, tuan-tuan Sekali-sekala kita ni oleh kerana dunia moden terdedah dengan makanan-makanan daripada luar antaranya apa tuan bego bego pula kalau yang dua lah yang selapis yang kita nak makan pun dah tebal dah kalau kita nak gigit patu hari ni sampai empat lima lapis ha, macam jin kita makan <laughs> Allah makan bego jadi bila mana makan bego tuan jadi kita pun nak makan cara dia ha, jadi nak makan cara dia pakai gigit itu mulut kita tu nganga tu macam macam singa nak makan daging Wah. Dari kita sendiri pun kalau tengok di cermin kita makan burger macam ni, tak comel nampak. Nah, betul tak? Nampak buruk nampak tak? Ha, Nak-nak kita pula orang surah majik dengan serban dengan jubah makan burger tiga lapis. Haa, orang oh, ambil gambar masuk. Masuk titik tuan. Orang pakat tengok share belakang. Haa, tu dia. Jadi maknanya bagaimana kita nak makan? Ha, jadi setengah daripada setengah tu dia, mana isu kita potonglah. Ha, biarlah orang lain nak makan cara begitu, biarlah ha, Kita tu Dah besar sangat tadi Kita potong sikit Kita ambil kadar Kita boleh suap lah ha, potong Potong-potong okay, ha, Jadi kalau makam kita nampak ai, Bersungguh Tiga lapis tu Tiga lapis, lima lapis Besar pula tu setengah pada setengah ha, Sebab bukan, bukan jenis makanan kita Begitu dulu Jadi macam-macam Jadi nak makan tu Dia ajar pada kita Suap tu jangan besar-besar Suap yang kecil-kecil mudah kita nak kunyah ah ha, tu dia Mudah kita nak telan ha, Mudah kita nak gigit ha, tu dia. Dan engkau lumatkan mamah ha, Kita kunyah sehingga lumat Dan jangan engkau hulurkan tangan engkau kepada makanan Hingga engkau telang akan yang barang pada mulut engkau ha, Telang Bahasa sana kan ha, Telang ha, Mana telan. lah dia kata jangan kamu suap suapan yang kedua sebelum suapan pertama kunyah bagi lumak dan kamu telan dahulu baru suap suapan yang kedua ha, jangan duk makan gelojoh kita tengok kau jenis orang buka Islam tu dia makan gelojoh lepas tu Nabi SAW beritahu orang kapir ni makan dengan 10 perut orang Islam makan dengan 1 perut ya? lepas tu sahabat makan nasi ha, kalau kita nampak pada Zahir tak cukup ni kemudian ada tetamu pula datang dah lah makanan sikit tetamu pula datang. Jadi bila tetamu datang ni kita kena wajib rahi tetamu. Maka kita pun nak bagi dua lah makanan, makanannya tak berapa banyak. Allah oh, no, sikitnya makanan Ah ha, nabi kata apa? Nabi kata baca bismillah dan nah, saya cukup. Ah ha, jadi cukup makanan. Sebab tu orang mukmin ni dia bukan makan sebagaimana orang kafir. Orang kafir dia makan-makan, bismillah apa sebab dia orang kafir. Ah ha, baru dia makan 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 makan. makan. Ha, jadi kita pun sendiri pun terikut-ikut buat pertandingan makan. Ha, siapa tak boleh menapas masuk ICU. Ni apa kerja tuan makan begitu. gitu. Kita ni bukan lembu. Ya, bukan hayawan. Tapi dah orang buat macam-macam benda pelik tuan. Tak, makan, makan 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 akhir sekali minum air. Minum air ni roti tuan dia kembang dalam perut ni. Lembu mati tuan. Ada di kampung. Saya pernah berlaku di kampung Orang bela lembu Kemudian ada kenalan dia tu Kerja dekat kilang roti Jadi biasa sekali-sekala Dia balik roti Bagi makan dekat lembu dia ha, Jadi sihat lembu tu Makan roti Ikan talapia Kalau bagi makan roti orang tuan Daging dia gini Ikan talapia Bagi makan roti Daging dia gini Bukan sekadar daging dia sedap Tulang-tulang dia pun rapuh kita makan Kalau kita goreng Ikan, dia beri makan roti. Mana makan dia? dia kita bagi juga. Ha, nak ceritanya, dia gemuk, dia sihat, makan apa sedap. Baik. Jadi satu cerita, dia bagi makan roti. Bagi-bagi makan roti, akhir sekali dia letak air. Lembu tak nak minum air. Dia pun rasa bimbang. Air. Lembu ni makan roti, air tak nak minum. Dia pun ambil apa ni, wayar paik tu. Paik wayar tu. Dia pun masuk dalam mulut lembu. Ha, nak cerita. Dia masuk dalam mulut lembu, dia puasa baik. Bila mana masa baik, air terus masuk dalam mulut lembu. Dia puasa, dia agak-agak sendiri, dia pun tutup baik. Ha, maknanya, okey lembu dia tu. Makan roti, dah patut air pun bagi minum. Jadi binatang hidup, dia suka kita tu. Dia nak minum air, dia minum air. Tak perlu kita paksa. Bila mana dia bagi makan roti banyak, nak jadi cerita, dia masuk air, roti itu kembang. Tak berapa lama tu, tak berapa jam tak pasti. Aku sekali kembung, kembung perut lembu tu. Kembung, kembung, kembung. Jatuh. Jatuh tu aku sekali, eh, Mati kan tuan. Ha, nak ceritanya, kita jangan jadi macam tu. Mati lembu tu. Lembu punya besar tuan tuan. Ha, jadi maknanya, kita jangan jadi macam tu. Sombak, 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 sombak. Aku sekali kita pun minum air. Aku sekali kita pun jadi macam lembu tu juga. Kejang, kejang, kejang. Ha, kita pun hospital. Ha. Sebab itu orang Islam Nabi kata tak dia makan dengan satu perut saja. Sebab tu orang kafir orang tengok. Lagi mana dia boleh makan. Kemudian dia dia makan, dia sombak, sombak, sombak. Kadang-kadang tak sempat nak kunyah. Kalau dia ni makan tak kunyah ni bukan orang tuan-tuan, buaya. Ha. Tuan -tuan tengok buaya makan. Ha, buaya ni satu makhluk dia makan bukan binatang lain. Tuan-tuan tengok perhati balik. Lepas ni tak perasan. Ha, tengok Ha, buaya ni, dia masuk dalam mulut dia Dia tak ada kunyah apa dah Bahkan kalau kita tak ada kecap-kecap tak adalah Masuk je, geger-geger telah Geger-geger telah Jadi ha, kita jangan jadi macam buaya tu Jadi mana makan tu kunyah dulu Kunyah-kunyah Sebab tuan-tuan, oh, Allah Ta'ala buat kita ni Ada mulut, ada gigi Tujuannya, untuk kita kunyah Tidak memberatkan perut besar kita ni Untuk proses makanan Ha, Ma'idah kita tu bila mana kita ketelan gitu Dia jadi susah perut kita ha, Susah nak hadam Akan menjadi satu masalah satu masa Kalau kita mengamalkan demikian Jadi kita kunyah tu dia hadam Masalah perut kita tu mudah cerna Maka tubuh kita akan jadi siap Syarok buat ni kalau kita kaji Cantik sangat dah ha, Sangat cantik Maka kunyah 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 ha, orang tua kata kunyah sampai 40 kali Bukan makna mesti 40 kali Nak bagi tahunya kunyah biar lumak Baru kita telan Bukan nak bilang 40 kali ha, Jenuh tu 40 kali Kena empat mulut orang lain sudah lama dah Kita sepinggang pun tak habis lagi Pasal apa? Ustaz kata kena kunyah 40 kali ha, Jenuh tu kan Jadi mana suruh lumak Jadi makan tu lumak yang pertama tu lah baru, baru kita suap yang kedua Itu adab kita berkenaan dengan cara makan Jangan jadi macam orang kapi Makan, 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 makan Walaupun banyak tak kenyang-kenyang Sebab apa? Dia makan dengan benda lain tu dia Baik, habis di situ Jadi maknanya makan itu pastikan Jangan suap mereka yang dalam mulut kita Telah kita kunyah Dan kita telan hmm. Baik Kemudian bagaimana lagi tuan Dan engkau lumatkan mamah Dan jangan engkau hulurkan tangan engkau Kepada makanan hingga engkau telang Akan barang yang pada mulut engkau Dan makan olehmu Daripada tepi-tepi pinggan dan jangan engkau makan pada tengahnya ha, Dia ajar pada kita Cara nak makan kita mula belah tepi dulu ha, Jangan duduk gaul Dekat tengah makan sikit-sikit sikit Makan begitu ha, Jadi ini pun diajar oleh orang tua kita Sebenarnya kita duduk ingat ajar tu Sebagai adat tidak, sebenarnya inilah Yang diajar oleh, oleh Nabi ha, di, Diperturunkan ilmu itu Kepada datuk nenek moyang kita Kemudian turun kepada kita Ha, bila mana kita ambil nasi dalam periuk Kita seduk dia Maka dia minta kita syaduk dekat tepi dulu Jangan ambil syaduk ke atas ha, Ambil sikit, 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 sikit ha, Sampai ke bawah ha, Sebab sebab apa? Sebab dia kata kalau pun syaduk atas dia kata Akhir sekali bawah siapa nak makan? Kena hak kerok jadi hak belakang tu makan kerok semua Masa apa hak atas ni balung pun kamu dah ha, Jadi maknanya biar semua dapat merasa ha, itu cara, ha, cara, cara makan Ha, jadi mana makan tepi kita dulu. Ha, jangan jangan kita mulakan dengan yang tengah-tengah begitu. Kita ni kalau tak reti, tak diajar adab, kita nampak hal tu sebab tengah tu kalau isi isi banyak tengah tu. Ha, lepas tu yang, yang timbung tu hak tengah tu. Ha, jadi hak tu pakat terekam dulu tu. Ha, tak boleh kita mulakan adabnya makan di tepi-tepi pinggan -tepi dahulu. Kenapa hikmatnya lagi kalau kita makan tepi ni seandainya kita tak habis. Makan-makan-makan kita perasa kenyang. Sama ada orang lain pun tak rasa segan untuk dia nak ambil makan sama. Ha, sebab kita tu makan tu dengan cara elok. Tama. Yang kedua, kalau kita sendiri dah kenyang, kita simpan duduk bawah saji. Jadi kalau kita rasa nak makan lain kali, kita boleh makan. Sebab apa? Sebab kita dah bukan gaul semua sekali. Menyebabkan boleh hari cepat basi dan sebagainya. Banyak hikmat-hikmat yang dapat kita ambil daripada sunnah yang diajar kepada kita. Hmm. Baik, maka bahawa berkat itu turun ia berkat atasnya atas makan dari tepi-tepi itu dulu. Ambil atas tepi-tepi dulu. Dan apabila jatuh satu suap, mana jatuh makanan kita, makan makan jatuh. Ha. Maka hilangkan olehmu akan barang yang padanya daripada yang menyakiti ha. kemudian makan olehmu. Ha, kemudian kamu ambil makanan tadi sekiranya makanan tu masih lagi ada yang boleh kita makan cuma ada sebahagiannya kotor kamu buang yang kotor yang bagi elok tu kamu ambil makan jangan buang semua sekali jangan ha dia ajar kita pada gitulah ha gitulah kita pun sama juga nak jatuh jatuh ikan goyang-goyang angkat nak taruh dalam pinggang jatuh seekor jatuh seekor kalau dulu dapur ingat kita kecil-kecil tu jatuh ada labu Jatuh dalam lampu ni boleh hadir ekornya, boleh hadir apa ni kepalanya, boleh hadir separuh tu. Ha, jadi kalau kita kata kerana jatuh dalam abu kita ambil buang belaka, tak cukup lauk. Lepas tu ha, kita ambil kita untuk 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 ha, kalau dah okey tu, okey kalau tidak kita basuh sedikit. sikit. Kalau tidak kita cubit buang. Yang bagus ha, kita kita makan. Ha tu dia. Ya orang tua pun begitu juga. Nasi tumpah ke, nampak hot kotor sangat dia buanglah tapi yang atas-atas tu terbalik pinggang dia ambil makan. Itulah Itulah diajar kepada kita Jangan kira jatuh, hmm, kotor Kira buang semua, jangan ya? ha. Orang kita tuan-tuan jaga dalam adat ni Diajar kepada anak-anak kita jaga Sekarang ni jaga ha, Sepoh lagi ada Allah makan kerana mewah sangat Buang begitu je ha, Ingat kita bimbang satu masa takut Tuhan tarik rezeki kita Dengan sebab kita tak peduli ha, Tentang kemurahan rezeki yang Tuhan beri kepada kita ha. Jadi kita makan Ha, orang dulu jangan tu, oh marah dia ha, orang tua marah sangat marah anak cucu kalau makanan tumpah ambil nasi tu kamu tahu dia cerita pulak bakit asal nasi kamu tahu tak nak boleh makan beras tu 6 bulan tu orang susah 6 bulan tu orang duduk tengah panas kamu ni tumpah nasi sepoh macam tu ambil ha, jadi kita pun teringat tu jadi begitulah asuhan melekat dalam diri kita sehingga anak kita cucu kita pun tumpah nasi yang duduk cerdik-cerdik kita kata apa Dengan jangan biar begitu Ha, jadi adat ini perlu diterap dalam jiwa kita sebagai orang Islam. Rupa-rupa kita tengok orang lain tuan yang mengaji, dahsyat lagi dia muliakan makanan. Ha, bila mana dia jumpa roti di tengah-tengah jalan, roti kotor, dia tak boleh makan dah. Dia jumpa dengan roti yang tuan, dia pun cium dulu. Dia cium roti yang sekali, dia ambil letak tempat tinggi, tepi jalan. Ha, dia tak biarkan roti itu dipijak-pijak dia. orang. Lah. Walah dia tak makan anak ha, cinta menghormati kepada makanan tu. Ha ambil cium makanan makan tak kat tepi. Ha dia bukan kata biam dah jatuh pijak tu. Tak. Ha sebab makanan tu cuma tak boleh makan tu sebab kotor. Ha ini panggil adab ha dengan dengan makanan. Ha baik. Dan jangan engkau tinggal akan dia bagi syaitan, jangan duduk tinggal. Ha, makan makan sikit ada dulu trend. Ha, satu ketika tengok masa kita kecil-kecil tuan-tuan pun tuan -tuan, tahu. Uh, trend apa? Trend bahasa makan ni Satu suku daripada tiga Mana kalau air tu Minum je satu per tiga Lepas tu tinggal atas meja Makanan pula Makan lebih kurang separuh Lepas tu tinggal sepo sepo Kenapa? Bimbang takut orang kata Lahak, lapar Maka Allah Sapa licin Jadi tak stand up jatuh, hmm, Maknanya lapar ni Jadi orang nampak macam lekeh dan sebagainya Baik kita tinggal Makanan membazir banyak gitu Tak apa ha, Dia panggil itu tanda kita ni orang kaya dan sebagainya Tak betul ya? Caranya makan sampai habis Nabi ni bukan sekadar habis dalam pinggan Yang lekat-lekat dekat tangan pun Nabi dilak dulu ha, Nabi makan-makan-makan Barulah habis, baru Nabi basuh ha, ya? Itu ha, dia ajar kepada dia Ini tidak, tinggal makanan membazir begitu sahaja Lebih-lebih ha, lagi tuan-tuan kita tahu Dalam bulan puasa Lagi banyak kita orang Islam ni membazir tentang makanan Akhir sekali menjadi habuan syaitan Kemudian insyaAllah tuan kita sambung akan datang Dan jilat olehmu akan segala anak jari kamu Dan pinggan uh, Yakni jilat akan anak jari yang disapu pada pinggan Kemudian daripada selesai makan jadi insyaAllah kita akan sambung akan datang Iaitu Dan jilat olehmu akan segala anak jari Wallahu subhanahu wa ta'ala A'la wa a'la بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا طيبا مباركا فيه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكها أنت وليها مولاها اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا استنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد